أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أشهد أن محمدا عبده ورسوله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت حكمة فقد اوتي خيرا كثيرا وما يذكر الا أولي الالباب وفوق كل ذي علم من عليم اللهم اهدنا سددنا اللهم لا تكلني الى نفسي طرفه عين الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله تمو لاقي pada malam ni dan kali ikut jadual untuk khamis kedua ketiga ni tapi memandang ke patut untuk buku yang berikutnya 40 hadis pelestarian alam sekitar tu patut kita buat Khamis yang ke keempat. Tapi apa Khamis keempat bulan ni nampak macam ada hal ada program. Jadi saya risau tertinggal untuk bulan ni, bulan lepas tertinggal lah, sebab ada urusan. Jadi kita awalkan buat pada minggu ini insya-Allah. Dan minggu depan kita akan sambung tafsir kita dah dan buku yang saya pakai ni tajuk dia 40 hadis pelestarian alam sekitar dan alhamdulillah kita dah baca sampai hadis yang ke-13 hari tu eh. Dan buku ni 40 hadis pelestarian alam sekitar ni karangan dua orang tokoh di Malaysia, Datuk Seri Zaini Ujang, KSU, Kementerian apa uh, Alam Sekitar sekarang ni dan juga Profesor Datuk Dr. Dr. Kifli Yusof. Ini daripada UM penyelia saya masa buat master dulu. Dan buku ni uh, saya bagi intro sekali lagi uh, Kedua-dua mereka ni tergerak hati untuk menulis buku ni Bila ketika tahun 2018 Keduanya dijemput oleh kerajaan Arab Saudi Untuk jadi tetamu kehormat buat haji Dan masa buat haji mereka berdua uh, Dapati sikap ataupun akhlak Umat Islam ada segelintir itu teruk sikit Buang sampah merata-rata di Mekah Jadi mereka berfikir kenapa jadi pengotor ni Adakah Islam mengajar umat Islam menjadi pengotor? Tidak. Lepas tu balik, mereka pakai, buatlah buku ni. Ha, dan terbit buku ni, Alhamdulillah, 40 hadis ya. 40 hadis, pelestarian alam sekitar buku ni tebal. Memang tebal. Itu ha, tu dia. Kalau kena kepala ni memang bengkak ni. Ha, Silap-silap ibu boleh pensan. Okey Dan hadis-hadis ni Sikit uh, kan 40 hadis Kenapa 40 hadis Biasa ulama' bincang Lepas tu uh, Kita kata tokoh-tokoh Kita pun pakai pakat tulis hadis Hadis 40 Sebab berdasarkan sebuah hadis Nabi kata Siapa yang simpan untuk umatku ni 40 hadis Daripada urusan agama dia Besok di akhirat Akan dibangkitkan Bersama orang yang faqih Mendalam ilmunya Maksud bangkit Sekali dengan ulama' Para nabi dan sebagainya Walaupun hadis tu Hadis daif Disepakati oleh ulama' hadis Hadis daif Tetapi Uh, kebanyakan ulama hadis pakai hadis itu sebagai satu galakan motivasi untuk mereka untuk menyumpulkan mengumpulkan hadis-hadis 40 ni ya, insyaallah. Okey kita terus pada hadis yang 14. Hadis 14 ni dibagi tajuk dia kata larangan menebang pokok. Tetapi secara lebih spesifik hadis 14 ni refer kepada bumi Madinah. Ada uh, apa ada jemaah-jemaah kita ni baru balik haji alhamdulillah ada lagi kita kata keberkatan limpahan bumi Madinah tu. Hadis Sahih Bukhari daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu, Nabi kata apa Nabi kata al-Madinatu haramun min kada ila kada. Nabi kata Madinah ni haram kawasan dia, haram kerudukan daripada kawasan ini ke ini. Nabi beri macam kita kata apa sempadan. Beri sempadan atau teritori yang dikatakan tanah haram Madinah tu macam mana. Lepas tu Nabi kata la yuqta'u syajaruha, tak boleh dipotong pokoknya. Maksud duduk di Madinah tak boleh potong sebarang. Kita orang luar tu utama sekali eh. Lepas tu wala fiha hadathun dan tak boleh juga melakukan bid'ah ah di dalamnya. Bid'ah ah ni benda hak baru, benda yang tak ada dalam agama. Hak Nabi tak ajar, Allah tak suruh kita buat, lepas tu kita rasa benda tu sebahagian pada agama. panjang cerita bid'ah ah ni tu nabi kata mana aحدث hadasan fa alayhi la'natullahi wal malaikati wal nasi aju'in siapa yang melakukan satu bidah benda baru dalam agama maka ke atasnya la'nat lah, lah Allah La'anat para malaikat dan seluruh manusia ini matan pembuka untuk kata hadis yang ke-14 dan perbincangan dia dia kata Madinah ni kota suci haram ni maksud dijaga kehormatannya tak boleh berlaku penumpah darah tak boleh kita ceroboh dan sebagainya, ya dan sebagainya. Kemudian uh, dan Madinah ni kalau kita nak tengok dia refer memang kepada bumi. Ada di Arab Saudi sekarang yang menjadi tempat hijrahnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan rupanya Madinah ni uh, bukan sahaja Nabi pergi ke sana. Memang Madinah telah ditentukan oleh Allah semenjak azali untuk menjadi tempat bumi hijrahnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Bahkan saya duk baca-baca ada kisah Raja Tubba. Ha, kalau kita baca dalam tafsir dan surah Ad-Dukhan ada kisah Raja Tubba. Tubba ni gelaran kepada raja-raja belah-belah Yaman. Dia kalau kata kalau Mesir Firaun, kalau apa kalau Habasyah dulu An-Najashi. Ha, kalau belah Melayu ni sultan. Tubba ni raja kepada uh, empire belah-belah Yaman. Dan kalau kita baca kisah Tubba ni, di antara orang yang pertama dikatakan memasang kelambu Kaabah. Dia pergi bawa tentera dia ke seluruh kawasan, dia masuk ke Mekah dan dia sampai ke Madinah. Semasa dia sampai ke Madinah, Raja Tubak ni dia nak gempur lah uh, Madinah ni untuk jadi bawah jajahan takluk dia. Lalu pada masa itu ada pendeta-pendeta ulama Yahudi di Madinah beri amaran kepada Raja Tubak jangan buat pelik. Kenapa di bumi ini, kalau ikut Ramadhan dan kitab kami, kitab Taurat, adalah tempat hijrah seorang nabi. Jadi raja Tebak pun tak jadilah nak buat benda tu dia pun tunggu sampai satu tempoh masa tak muncul-muncul juga nabi tu akhirnya aa, dibalik semula ke negeri dia. Dan nak ceritanya memang Madinah tu sebelum Rasulullah pergi sebelum Rasulullah lahir dah ada dah cerita Madinah dan disebut oleh para ulama lah. Tebak ni raja Tebak yang beriman seorang tu yang pernah sampai ke Madinah dia dengan nabi jaraknya 700 tahun. Okey, itu intro sikitlah. Kemudian, ah pengarang ni bawa satu hadis. Nabi kata, "Umirtu bi qaryatin ta'kulu al-qura." Aku diarahkan Allah untuk berhijrah ke sebuah negeri ta'kulul qura yang memakan negeri-negeri lain, maksud menewaskan negeri-negeri lain. Kalau kita nak atur, nak susun negeri mana terbaik hok ni. Dia umpama dimakan negeri hok lain. Lepas tu Nabi kata yaquluna Yathrib. Mereka orang negeri tu panggil negeri tu Yathrib. Lepas tu Nabi kata wa madinah Madinah tu nama negeri tu. Dia kata Madinah ni apa dia jadi tanfin nasa kama yanfil kiru khabath al-hadid. Madinah ini adalah sebuah kota, sebuah negeri yang membersihkan manusia daripada segala keburukan dan juga kemusyrikan. Sebagaimana tungku api itu menghilangkan kotoran bersih Jadi berdasarkan hadis ni, Madinah ni memang sebuah bumi yang terpilih sebuah yang bumi yang terpilih. Lepas tu kalau kita baca lagi bila Nabi hijrah ke Madinah, Madinah ni pada awalnya terkenal sebagai sebuah negeri yang bermasalah. Sosio budaya dia bermasalah, penduduk dia pun bermasalah dan Madinah ni ada sebuah negara yang sangat teruk berpenyakit. Bila hijrah ke Madinah, uh, ramai sahabat Nabi sakit teruk macam Bilal bin Rabah, Abu Bakar As-Siddiq, jadi bila pun, bila teruk sangat keadaan Madinah Nabi pun berdoa. Dalam hadis ini Nabi sebut dan hadis Sahih Bukhari kata yang Anas bin Malik Nabi berdoa, "Allahumma ja'al li Allahumma ja'al bil Madinati dha'fay ma ja'alta bi Makkah min al barakah." Ya Allah, Nabi kata. Ajadikanlah keberlimpahkanlah keberkatan ke Madinah ini dua kali keberkatan yang, keberkatan yang ada di Mekah. Ah tuan-tuan hadis-hadis macam nilah kadang-kadang menjadi apa uh, petikan para ulama bila nak bincang antara Mekah dengan Madinah mana lebih mulia. Mekah dengan Madinah mana lebih mulia. Ada sebahagian kata Mekah lebih mulia sebab dia diasaskan oleh Nabi Ibrahim, tuknya Rasulullah. Lepas tu semayang di sana pun seratus ribu. Ada juga yang kata uh, kemuliaan itu berdasarkan Rasulullah. Jasad mulia Rasulullah dikebumikan di Madinah. Lepas tu Rasulullah pun doakan supaya Madinah diberi keberkatan dua kali ganda. Jadi bincang punya bincang, tak boleh nafi, ada hadis lain, bumi terbaik adalah Mekah. Ha, sebab ada masjid haram dan penentuan dia berdasarkan seratus ribu pahala tu lah. Ha. Jadi maksudnya hijrah ke Madinah mula-mula uh, berpenyakit. Sehingga sakit tu Abu Bakarnya lepas tu siapa lagi apa kalau baca Bilal bin Rabah nabi pun berdoa kan nabi nabi minta supaya wabak penyakit Madinah tu dipindahkan ke sebuah tempat bernama Juhaf. Juhfah, Juhfah ni sekarang kalau kita pergi Juhfah ni miqat kepada orang-orang Syam, orang belah-belah utara tu kalau dia nak masuk ke ke, ke apa ke Tanah Haram ni umrah ke haji dia punya apa dia punya tempat tu ataupun jalan, tempat tu dia makan juhfah dan juhfah ni tuan-tuan lepas doa nabi tu nabi kata ya Allah bagi khabartan kepada Madinah apa ya Allah pindahkan wabak penyakit Madinah tu ke juhfah dan juhfah pada masa itu kalau baca dalam huraian para ulama hadis adalah tempat tinggal orang Yahudi nabi sengaja pindahkan penyakit ke situ sebab sebagai satu hukuman kepada orang Yahudi hak tidak mahu patuh kepada kebenaran yang dah mereka imani sebelum ni dan lepas itu memang Juhafa jadi tempat yang berpenyakit dan mula pada itulah Madinah ni mula semakin sihat dan Madinah menjadi sebuah tempat bumi yang istimewa dan dikatakan saya pernah baca nabi bukan sekadar berdoa nabi mengarahkan para sahabat untuk bersihkan Madinah tu cuci habis kawasan-kawasan Madinah akhirnya menjadi keberkatan ya penuh keberkatan okey kemudian kelebihan lain pada Madinah ni sebelum kita masuk pada hadis tadi tu ya dia kata masjid, masjid haram. Nabi kata solat di masjidku ini serat, lebih baik seribu. pahala dia lebih baik daripada seribu solat di tempat lain selain pada masjid haram. Sebab tu tuan-tuan kalau kita pergi, hadis ni pun lama bincang. Hak kata serat, seribu, seribu, pahala tu duduk di mana? Duduk di luar perkarangan ke ataupun dalam bangunan. Oleh kerana Madinah Asal ni, Masjid Nabi Asal ni kecil benar. Kalau kita pergi dekat dengan orang tu Sekitar kita kata dalam Tak luas lah Tiba-tiba sekarang dah terlampau luas masjid Nabawi Jadi pahala hak seribu tu dapat di mana Jadi kalau kita pergi ke Arab Saudi Ulama-ulama sana telah mewartakan Memfatwakan Nak dapat pahala Kita kata seribu tu kena solat dalam bangunan dalam bangunan Masjid Nabawi itu sebab apa bangunan dia bergantung kepada ulil amri ataupun pemerintah yang pemerintah Arab Saudi mereka buat gazet ataupun mengeluarkan fatwa hari ini kita besarkan Masjid Nabawi nak menampung jemaah yang semakin ramai bila dia dibesarkan lagi walaupun kita kata depan masjid asal tu dah jarak lebih mungkin sampai 1 km dia kata ini bangunan Masjid Nabawi nak dapat 1000 semayan dalam tu bukan semayang di luar dan sebagainya Kenapa kita sebut ni kadang-kadang setengah orang kita tu malas. Berjalan pada hotel nak pergi ke Masjid Nabawi tu boleh lagi. Tapi nak semayang di luar juga. Dia ikut orang-orang lain. Sedangkan kalau masuk ke dalam tu, banyak lagi tempat-tempat kosong. Datang jauh dah daripada Selayang, daripada Kota Baru, Kebang Kerian, Kucing. Datang daripada, apa, daripada Kudat. Pergi ke sana, semayang di luar tu. Punya lagu pergi. Berjalan sikit, masuk ke dalam. Eh, Untuk kita semua ni. Okey, kesucian Madinah. Okey, dan berdasarkan hadis ni kata kesucian Madinah ni secara tak langsung Nabi sebut ada dua perkara. Dua perkara ni kalau kita tengok dia satu yang berbentuk fizikal, satu lagi berbentuk kita kata spiritual. Yang berbentuk fizikal tu Nabi tak bagi tebang pokok. Nabi tak beri tebang pokok. Nabi kata jangan dipotong pokoknya. Uh, kemudian yang kedua sesuatu yang berbentuk spiritual jangan dilakukan, jangan melakukan perkara bid'ah. Ah dalam kita kata Madinah ni. Sebab apa bidah-bidah ah ah ni benda hak ditegah oleh agama lah. Dan bidah ah ni banyak hadis Ancara satu hadis yang popular hak ni orang duk bergaduh tak habis lagi ni. Uh, Nabi kata apa wa iyyakum wa muhaddatsatil umur waspadalah kamu daripada mereka-rekakan perkara dalam agama. Fa inna kull muhaddatsatin bidah ah. sebab apa sebuah perkara-perkara baru tu dalam agama ni adalah perbuatan binaah benda baru. Batin Nabi kata wakul la dalalah dan setiap perkara yang bid'ah ah itu membawa kepada kesesatan. Saya tak nak hurai panjanglah tuan-tuan bid'ah ah ni macam mana macam mana sebab benda ni bagi saya tak habis nak bincang dan setiap pasukan dia akan bermati-matian mengatakan dia betul. Cukuplah tu. Cuma kalau kita nak bincang bab bid'ah ah ni kita kena faham ada yang bermutu khilaf mu'tabar. Khilaf mu'tabar ni ada dalil. Bila khilaf mu'tabar benda ada dalil kita tak boleh bid'ahkan orang. Contoh kawan kita bermadzhab Syafi'i, dia semayan subuh dia kunut subuh. Kita pun kata apa membuat kunut subuh, Nabi tak buat kunut subuh. Dia pun kata mu ni telah melakukan bid'ah. Ah. Tak boleh tuan-tuan sebab apa ada hadis. Cuma perbincangan hadis tu Madhab lain kata hadis tu tak berapa nak kuat Tapi Imam Syafi'i pakai hadis tu Kalau benda tu masih lagi dalam lingkungan dalil Ada dalil tu kita tak boleh bida'ahkan orang Sama juga kita pergi perlih Kita tengok orang perlih tak kunut subuh Kita pergi buat umrah Kita tengok orang apa Orang Arab Saudi Tak buat kunut subuh Kita pun marah apa tak kunut subuh Kita pun kata demo ni wahabi Sesat Tak boleh Sebab apa Mereka tidak kunut subuh Contoh ha, Mereka tak baca jahar basmalah Tumul alhamdulillah Benda tu ada dalil Jadi benda-benda yang ada dalil Dalam lingkungan dalil ada hadis cuma ni kata sahih Ni kata daif Dan sebagainya Dalam perkara-perkara berdalil Kita tak boleh bida'ahkan orang Kalau kita nak bida'ahkan orang Benda tak ada dalil Tiba-tiba buat ikut sedap Lepas tu dia rasa molek kalau buat benda ni ni Aa, jadi benda begitu kita kena tegur lah. Aa, sebab benda tu kita kata tidak ada panduan dalam agama Dan beda ah, ni kenapa agama Ataupun ulama marah sungguh Sebab orang yang buat benda mana baru Ciptaan baru dalam agama Dia seolah-olah mencabar Tuhan Sebab nak buat syariat baru ni Dia tak boleh sebarang Dia kena ada bukti daripada Al-Quran dan juga Sunnah ha, Benda begitu sama juga benda-benda berbentuk umum tuan-tuan eh. Ibadat berbentuk umum, contoh nak berdoa. Berdoa lah tak ada masalah. Tiba-tiba ada orang melarang berdoa. Sekian, sekian, sekian. Ha, dia nak larang tu dia mesti ada hujah dalil. Saya tak nak bincang panjang benda tu tuan-tuan eh. Okey terus. Uh, kemudian. Kalau tengok lagi yang dia kata adat Madinah ni. Dia kata sebagai tanah suci. Madinah ni oleh kerana dia tanah suci. Yang penuh dengan keberkatan. Dia mesti dijaga adabnya. Dia kata setiap butir pasir dan tanah. Setiap hembusan udara setiap bukit, setiap lembah, setiap titik air, setiap helaian daun, setiap batang pokok, detail eh. Setiap hidupan dan apa sahaja yang berada dalam Madinah dikira suci. Sebab aturan Nabi tak benarkan Madinah dicemari dengan tindakan merosakkan benda-benda ni. Lepas tu tuan-tuan Mekah Madinah ni macam contoh. Kalau tempat lain kita terpijak, terbunuh burung merpati eh. Ha, kalau kita nak ihram, dia ada kadar dia. Tapi kalau merpati Mekah, Madinah saya tak pasti. Tapi Madinah pun sepatutnya sama lah. Sebab tanah haram. Dia ada khusus. Bayarannya jauh lebih tu. Jauh lebih tu eh. Okey, kemudian pada masa yang sama dia kata, adab Madinah juga bertujuan memastikan penduduk serta pengunjung Madinah sentiasa dinaungi rahmat Allah. Eh? Sebab apa di Madinah tu ada makamnya Rasulullah dan ini bersesuaian dengan konsep hijrah. Sebab Madinah ni jadi special terangkat tu kerana hijrah Iaitu membersihkan diri dan jiwa Menuju kebaikan dunia dan juga akhirat Apa tu orang Madinah ni sampai sekarang ada sebuah hadis ni Nabi kata apa? Dia kata la yakidu Madinah ta'ahadun Dia kata jangan seorang pun melakukan tipu daya Menipu ada ada muslihat terhadap penduduk Madinah Dia kata illa an ma'akama yan ma'a al milhu fil ma' Kalau buat juga benda-benda itu, dia akan menjadi binasa seperti mana Nabi kata binasanya garam bila masuk ke dalam air. Masuk ke dalam air. Patut tentu satu lagi Madinah ni antara keistimewaan dia, hak ni jarang orang sedar, jarang orang sedar. Kenapa istimewa tak boleh buat sebarang di Madinah tebang pokok? Kerana keberkatan Nabi itu sendiri. Jasad Nabi ada di Madinah. Tuan-tuan, ada hadis yang bila kita berselawat ke Nabi, Allah Taala balas pada kita 10 selawat dan selawat kita pun nabi doa kesejahteraan kepada baginda kalau Allah balas 10 kepada kita kita dapat kesejahteraan sebab tu kalau kita hidup kita sentiasa duk selawat ke nabi kita sebenarnya mengundang rahmat Allah pada kita kalau Allah beri rahmat pada kita semua hak kita buat betul kena berlaku dan tuan-tuan arahan untuk selawat ni disebut Allah dalam surah al-ahzab Allah kata innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan al nabi Sesungguhnya Allah dan juga para malaikatnya yusalluna kalau mengaji bahasa Arab tentang salla sallu sallu. Ah. Ha? Uh, kalau kita kata uh, salla ni fi mudhari. Yusalluna fi, sorry, salla fi al-madi, past tense. Yusalluna ni kalau kita mengaji bahasa Arab dipanggil istimrariyah. Istimrariyah ni macam ni. Kalau terjemah, ha? kalau terjemah biasa Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi Sesungguhnya Allah dan para malaikat berselawat kepada nabi Tak cukup lagi tu, tak gaguh lagi terjemahan tu Kalau nak faham lagi cantik, yusalluna ni kita modifat sikit Sesungguhnya Allah dan para malaikat sentiasa tak henti-henti Daripada dulu sampai kiamat setiap hari setiap saat berselawat kepada nabi walaupun nabi dah wafat. Itu maksud yusalluna ala nabi. Fi'il mudari Dia panggil istimrariah Istimrariah maksudnya Berlaku secara berterusan Non-stop Macam surah surah Al-Qadar Saya baca tadi ya Saya kata apa? Ayat dia kata Dia kata Tanazzalul malaikatu warruhu fiha Biizni rabbihim min kulli amr Dia kata malam Al-Qadar tu istimewa apa? Dia kata Tanazzalu Apa beza Tanazzalu dengan Tanzilul? Kalau terjemah Melayu Tanzilul malaikatu Ada kira baca gitu Tanzilul malaikat wal ruh pada malam al-qadar malaikat jibril dan dan apa uh, malaikat dan jibril secara apa kata uh, membawa urusan Tuhan. Turun. Kalau tanzilu turun tapi tanazzalu terjemah cantik tanazzalul malaikat wal ruh turun secara berterusan tak henti-henti mula daripada maghrib sampai ke subuh. Malaikat dan juga jibril. Maksud turun secara berterusan dipanggil istimrariyah. Tua, tua, tua. Sehingga bumi pada malam Al-Qadar sempit. Sebab itu malam Al-Qadar antara satu makna dia. Laylatul Qadr. Al-Qadar itu masa adik. Malam sempit. Sebab bumi dipenuhi oleh malaikat. Dan bila bumi ini dipenuhi oleh malaikat, doanya senang makbul. Jadi balik pada ayat ni Allah kata inna Allah wa malaikatahu yusalluna Sesungguhnya Allah dan para malaikat Sentiasa berselawat kepada Nabi Walaupun Nabi dah wafat 1400 tahun dahulu Tapi malaikat dan Allah Ta'ala Sentiasa berselawat kepada Nabi Sampai kiamat Jadi bayangkan kalau Allah berselawat Kita pun, kita umat Islam ada di seluruh dunia ni Berapa bilion dan umat Islam semayang Bila semayang dalam semayang kita selawat Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad Bila kita selawat Allah Ta'ala balik kepada kita satu Lepas tu lah hadis lain pula sebut Dalam kalangan malaikat ada malaikat-malaikat khusus Yang kerja dia merantau ke seluruh dunia Ambil selawat Kita selawat Allah Ta'ala pun ambil selawat ni Tarik pergi ke Madinah Bayangkan tuan-tuan Kali kita Contoh kita jumpa seorang lelaki Jumpa seorang lelaki Dia ni Hidupnya penuh keberkatan Orang salih hidup penuh keberkatan murah Rezeki hidup yang tenang Kita pun tanya apa petua Dia kata petua saya selawat ke Nabi Berapa sehari? Seribu kali Wih kata-kata hebat boleh selawat Jangan ingat hebat seribu kali Kita kali sepuluh Berapa tu? Sejuta kan? Eh? Maksud dia dilimpahkan rahmat Allah Sejuta Sebab apa kita selawat sekali Allah tak return kepada kita Sepuluh 10. Katalah seribu Sepuluh 10. Jadi kehidupan dia kita kata nampak cantik, nampak indah sebab apa dia dilampahi oleh rahmat Allah. Itu baru si fulan seorang ni bayangkan bumi Madinah. Bumi Madinah tu tempat kita kata dikebumikan jasad Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Setiap hari orang Islam semayang seluruh dunia selawat. Jadi selawat tu sampai ke Madinah secara berterusan. Itu antara sebab kenapa bumi Madinah ni penuh dengan keberkatan. Sebab tu lah kita tak boleh buat sebarang duduk di Madinah. Nak buat benda-benda mengaruk ke ataupun nak tebang pokok ke ataupun buat benda-benda bid'ah seperti yang disebut tadi tu. Lepas tu tuan-tuan kena ingat. Lepas kita faham macam ni, ingat duduk di Madinah ni uh, apa? bukan tempat-tempat sebarang. Lepas tu saya apa? Saya memang Lokman, Lokman tak ada. Luqman dia apa? Hari tu bawa pergi umrah. Orang pergi umrah. Lepas tu dia duduk dalam Masjid Nabawi tu jumpa dengan Syekh Hamzah Yusuf. Syekh Hamzah Yusuf Zaitun Institute di Saudi ni popular lah Syekh Hamzah Yusuf ni. Lepas tu biasalah bila jumpa selebriti ya okay, kita minat eh. Lepas tu uh, Syekh dia pun nak ambil gambar dengan Syekh Hamzah Yusuf. Bila nak ambil gambar Syekh Hamzah Yusuf ni, Syekh Hamzah ni kata sekejap. Agak-agak kalau mau pergi rumah orang, pergi cantiklah rumah awak, Mereka Ambil gambar sikit, selfie. Beradab ke tidak? Tak beradab. Dia kata ni tempat ni, ni masjid ni bukan masjid sebarang-sebarang, ni masjid Nabi. Nabi ada tu, no? Nabi ada tu. Dalam raudhah kata kata dalam walaupun Rasulullah wafat, tapi Rasulullah tidak wafat. Jadi kata Nabi ada. Beradab sikit. Baru lu kamu jangan tersentaklah. Maksudnya kena jaga adab-adab tu. Uh, jadi tuan-tuan eh? oleh kerana itu Madinah ni istimewa, special lepas ni kalau siapa pergi buat umrah buat haji, jangan buat sembarang. Sambil-sambil keluar tu saya pernah ha, keluar nak habis mayang, kita nak menuju ke hotel lah. Lepas tu depan kita ada duduk merokok. Orang oh, Melayu duduk merokok. Sambil merokok sembang, eh aku jumpa tu lah tadi, ada lorong sekian, ada jual rokok, rokok murah sikit. Kata Allah wa inna ilaihi rajiun. Tak reti hormat kepada Nabi eh pergi ke pergi buat umrah bukan umrah pergi melancong. Ha ni kena ingat sikit. Okey tak cukup dengan tu. Tak cukup dengan tu uh, lagi keistimewaan Madinah ni ada sebuah hadis. Nabi kata man ja'ani za'iran la ya'lam ya hajatan illa ziyarati kan haqqan 'alayya an akuna lahu syafi'an yawm al-qiyamah. Nabi kata siapa yang datang untuk ziarah aku dan dia minta, tak ada niat lain. Kenapa datang ke Madinah? Memang nak ziarah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi Nabi kata wajib ke atasku untuk beri syafaat kepadanya. Hadis ni diriwayatkan Imam at tabrani Tak cukup dengan tu? Madinah ni dijaga oleh apa? Ali uh, Allah sampai kiamat daripada penyakit taun dan juga dajjal. Tengoklah dalam hadis ni. Hadis sahih Bukhari Nabi kata Nabi kata ala anqabil madinati malaikah la yadkhuluna la yadkhulun la yadkhulha taun wal wal djal Nabi kata di lembah-lembah ataupun di pintu-pintu entrance entrance Madinah ni ada para malaikat sehingga yang, yang mana malaikat ni jaga Madinah ni tidak akan dimasuki oleh penyakit taun tak ada kena taun dan juga tak ada penyakit tak ada akan dimasuk dimasuki oleh, oleh dajjal Maksudnya istimewa Madinah tuan-tuan eh? Saya ada kawan sampai sekarang duduk Madinah Nama dia Prof Nordin Dia ni budak orang kecil ye Masa bujang-bujang dulu kawan Dia kerja UIA UIA hantar pergi buat Pergi buat apa Pergi buat PhD ke Australia Lepas tu balik ke UIA Dapat offer mengajar di Madinah Universiti Taibah Universiti Taibah ni tanah halal Seberang menghadap dengan Universiti Madinah Lepas tu dia pun nak bridge kontrak dengan UOA ni dia kena bayar RM400,000. Lepas tu tuan-tuan dia bayar. Lepas tu duduk di Madinah. Saya ingat saya pergi haji lama tak jumpa dia. Pergi haji tahun 2015 jumpa. Lepas tu sembang. Apa dia kata? Aku nak mati sini dia kata. Aku nak mati di Madinah. Sebab dia kata lepas hijrah ke Madinah berubah kehidupan dia. Dia lebih tenang dan sebagainya. Lepas tu berubah struktur Arab Saudi. Waktu dia sebagai lecturer di itu di universiti apa uh, Taibah tu dia arahan untuk buat research semua sekali dia pun seriuslah buat research uh, apa dia dapat profesor daripada universiti tu dan still target dia nak mati di Madinah. Ha, betul kalau tuan-tuan nak follow dia ha, buka Facebook dia Madinah mendidik. Ha, itu Facebook dia. Sekarang ada di Malaysia dia balik cuti. Baru ni dapat pergi haji mengiring anak-anak dia. Jadi kesimpulan tuan-tuan kata larangan menebang pokok Bumi Madinah ni bukan setakat kita kata larang tebang bumi Madinah. Dia ada nilai aspek apa alam sekitar yang seolah-olah Nabi nak terapkan kepada kita semua. Sebab apa? Uh, bukan sekadar tebang pokok seolah-olah Nabi nak kata kena jaga ekosistem Madinah ni. Jangan tebang pokok sebarang. Bila pokok ada, bumi Madinah ni akan meriah, segar, redup, nyaman, indah, makmur, kaya dengan kepelbagaian spesies di tengah-tengah padang pasir dan banyak oksigen. Ha, itu sebenarnya indikator Nabi, seorang Nabi nak bawa kepada kita semua. Okey, habisnya hadis 14, lepas tu kita simpulan. Ha, bagus buku ni tuan-tuan, tebal. Lepas dia hurai satu-satu hadis tu, dia ada buat kesimpulan. Ha, jadi tuan-tuan kalau tak larat nak beli, nak baca, hak ni, hak ni harga RM120. Kalau nak murah sikit, hak RM20 versi nipis buku ni dia kumpulkan semua kesimpulan-kesimpulan daripada huraian panjang lebar kesimpulan yang pertama dia kata Madinah kota suci tempat hijrah Rasulullah dan juga para sahabat ok kemuliaan dan kesucian Madinah diserlahkan menerusi adab yang sesuai dengan ajaran Islam dan dua adab kena jaga satu jangan tebang pokok di Madinah dan jangan buat benda-benda bid'ah ah. Kemudian adab Madinah juga berkait dengan fizikal di Madinah termasuk adab dengan tumbuhan mendebang pokok yang dirahmati dan sebagainya lah ok tuan-tuan habis kita masuk hadis yang ke-15 hadis yang ke-15 ni jenis suka bercucuk tanam hadis ni ni dia hurai panjang sikit Berbanding hadis-hadis sebelum Hadis sebelum Nabi kata Siapa yang tanam pokok Kalau pokok itu dimakan Diambil Dimakan oleh haiwan Dapat pahala sedekah Hadis itu berbentuk lebih umum Kemudian hadis ke-15 ni Dia lebih terperinci Dia ada unsur-unsur Sabar Lepas tanam pokok Bila sabar ni Dia melibatkan isu Apa melibatkan isu Kita kata sedikit Pelaburan untuk memastikan pokok Kita tu berbuah dan memberi hasil Kalau hadis sebelum ni Dia kata tanam pokok eh Kadang-kadang tanam Apakah itu berbuah ke tidak Isu lain Hak ini Nabi sebut tanam dan sabar Okey Ganjaran bagi pelestarian alam sekitar Hadis ni diriwayatkan oleh Imam Ahmad uh, Daripada Fannash Fannash ni sahabat Nabi Dia kata apa? Ada seorang lelaki ansar berkata Dia kata apa? Uh, Okey Itu permatan lah نبغية من نصب شجرة فصبر على حفظها والقيام عليها حتى يثمر كان له في كل شيء يصاب من ثمرتها صدقة عند الله عز وجل. نابغة سابويان تانام بوكو، نصب شجرة فصبر على حفظها أنت من wal-qiyami dan juga dia macam bersungguh alaiha jaga pokok ni juga hatta yuthmira sehingga pokok ni berbuah dan setiap apa hasil pokok itu dimakan oleh orang dan juga haiwan dia akan menjadi sedekah pahala sedekah di sisi Allah jadi kalau perhati hadis ni dengan hadis-hadis sebelum ni, diker contoh hadis yang ke-10 dalam buku ni kita dah baca hari tu, 10 12 hingga 13 dia cerita mengenai ganjaran bagi siapa-siapa tanam pokok, hasil buah tu dimakan oleh orang atau haiwan dapat pahala sedekah. Cuma beza dia dalam hadis ini Nabi kata dia sabar jaga pokok sehingga berbuah. Sabar jaga pokok sehingga berbuah. Ini menunjukkan ada effort atau ada satu usaha lebih sikit dan bila sebut sabar untuk jaga pokok ni sehingga berbuah uh, dia seolah-olah menjadi syarat untuk dapat pahala. Jadi hadis Nabi tuan-tuan kalau kita baca satu hadis mungkin nampak berbentuk umum. Jadi nak nampak jelas lagi hadis tu baca orang lain, baru kompos sekali baru nampak. Kita kata arahan lengkap daripada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Jadi seolah-olahnya tanam pokok dapat ada pahala tapi kalau nak pahala hak ekstrim hak lebih kena tanam jaga betul-betul sehingga berbuah sehingga orang boleh eh, ambil hasil buah tu okey pasal kata pengarang kitab ni lagi dia kata bagi membolehkan sebutir biji benih tumbuh bercambah membesar memberi hasil dalam bentuk sayuran bunga ataupun buah-buahan dia kata ada enam faktor 6 ha, enam faktor yang perlu difikir dimaklumi ha, bolehlah Jo dengan cikgu Hatta nak tanam pokok tepi-tepi tepi-tepi. So kita ambil enam faktor ni. Yang pertama dia kata dia kata kawasan tanaman tu selamat daripada musuh. Seperti haiwan ragu, lembu, kambing, perbuatan khianat. Dan dia kata benda ni kita buat dengan cara apa? Dengan cara tanam pasang pagar. Pasang pagar atau khidmat pengawal keselamatan. Ni mungkin kawasan kita kata tanah-tanah jauh sikit lah. Itu yang pertama, selamat Yang kedua, dia kata untuk pastikan hasil itu boleh Seperti yang diminta Dia kata pastikan kawasan tanaman dilindungi daripada cuaca melampau Cuaca melampau sejuk ke Dia kata banyak caralah lah Setengah tempat itu diguna peneduh Atau rumah kaca dan sebagainya Ini yang kedua Dia kata dilindungi daripada cuaca melampau Tempat kita mungkin tak ada kot Tapi di negara-negara empat musim ni dia ada ancaman frost bila sejuk tu melampau menyebabkan pokok-pokok tu rosak. Yang ketiga dia kata memastikan sistem pengairan efisien. Ha, masuk kena siram semua sekali. Yang keempat baja. baja yang sesuai dan juga efektif. Yang kelima dia kata hasil tanaman mesti selamat daripada anasi perosak, serangga ke penyakit. Maksudnya kena jaga sungguh-sungguh lah. Ha. Kemudian yang keenam dia kata melambur, melaburkan sumber keuangan ataupun kepakaran untuk menghasilkan kata yang berkualiti ini R&D R&D dia kata enam perkara ni perlu kita ambil kira untuk kita pastikan hasil itu akan ter, apa tu dan bila kita kata bila kita kata ambil sampai enam perkara ni hak nabi maksudkan kena sabar jaga pokok tu supaya berbuah dan mengeluarkan hasil antara hak maksud sabar nabi itu kita boleh kembangkan dengan mengambil kira enam perkara ni hmm. Lepas tu dia kata kesemua enam perkara di atas perlu dilaksanakan dengan penuh sabar dan juga tekun. Dia kata ini melebatkan apa? Menyebabkan tempoh masa. Lepas tu dia bagi contoh. Contoh dia kata setengah-setengah tanaman tu bukan tanam tu dapat hasil. Mungkin lepas empat tahun, ada tujuh tahun. Contoh dia kata macam kelapa sawit, empat tahun sebelum berbuah. Kurma pula empat ke tujuh tahun. Jadi dalam tempoh tu, kita memang kena sabarlah. Jaga dia, baja dan sebagainya ataupun kita mengurangkan segala risiko-risiko yang boleh menyebabkan rosak tanaman tu. Lepas tu akhirnya tanaman tu berbuah, orang beli, orang makan ataupun haiwan pun boleh ambil hasil barulah kita dapat pahala Nabi janjikan itu ha? Ha, Setiap manfaat. Okey, kemudian ha, huraian berikutnya yang dibawa oleh pengarang kitab ni dia kata hadis ni Nabi kata siapa jaga lepas dia kata maka setiap manfaat. Ha, manfaat yang diperolehi daripada buahnya akan dikira sedekah. Dan bila sebut manfaat ni pula, ah kata yang pengarang kitab ni. Dia kata manfaat dalam hadis ini kita kena faham tidak terhad kepada hasil semata-mata. jangan ingat tanam pokok petik mangga ke rambutan ke tepi surau orang makan. Jangan ingat buah tu saja. Dia kata manfaat di sebalik, Nabi sebut di sebalik pokok tu jangan sempitkan pada buah sebalik yang kita kena tengok. Dia kata ada beberapa manfaat. Yang pertama saya pun terkejut baca tadi. Maksudnya pengarang kitab ni dia ada kepakaran dia. Contoh uh, Prof Zulkifli Isa so, dia bawa hadis. Hadis ni isu kata-kata sabar dengan manfaat. Contohnya Datuk Seri Zaini Ujang ini bidang dia. Dia dia ulaslah kita kata sabar tu dari segi apa? Dari segi ketekunan nak jaga benih ni supaya berbuah dan sebagainya. Lepas tu manfaat tu pula dia tidak hanya sempitkan pada buah, tapi dia luaskan skop. Dia kata, eh, tengok Kebun ataupun ladang yang diusahakan juga boleh memberi manfaat kepada manusia dalam mewujudkan alam sekitar yang seimbang. Dia kata pun bincang dulu dalam hadis yang ke-13. Contoh dia kata yang pertama, keupayaan menyerap karbon dioksida. Ha, itu manfaat lah tu. Yang kedua, keupayaan menghasilkan oksigen. Waktu tu tuan-tuan, macam tadi saya daripada apa, saya pergi ke Shah Alam. On the way balik itu, highway panas lah. Ha? Lalu tepi NKVE tiba-tiba rasa sejuk ah. Rupanya tepi tu pokok penuh. Masa dia kita kata oh alhamdulillah ada pokok sebagai satu rahmat. Kemudian yang ketiga dia kata menjadi habitat subur untuk flora, fauna dan juga termasuk berbagai spesies-spesies lain. Jangan ingat pokok rambutan je. Kadang-kadang ada burung bertenggek atas tu buat sarang dia. Ada kita kata flora fauna. Lagi dia kata keupayaan meredupkan kawasan sekitar. Redupkan kuasa sekitar Sebab tu pokok-pokok ada ni Kalau tak ada keperluan Tak ada bahaya Jangan ditebang lah. Kemudian yang kelima Keupayaan menurunkan suhu tempatan Kita duduk di kampung Bangun pagi rasa sejuk Berbanding duduk di bandar ni Dan seterusnya kata Keupayaan ni lebih besar Kata keupayaan menyejukkan suhu bumi Jadi bila kita tanam pokok Nabi sebut manfaat sebalik pokok Jangan ingat di tempat Nabi saja Di rumah kita Satu dunia Satu dunia sebab tu tuan-tuan, pembalakan ni memang perlu dikawal. Kalau tak dikawal, dia akan menyebabkan kemusnahan besar lah pada semua. Okey, kemudian bawah isu sabar tadi tu lagi. Pengarang kita ni, dia bawa isu berikutnya. Dia kata, pemodenan sektor pertanian. Bila dia sebut Nabi kata, siapa tanam pokok dan dia sabar tekun, sabar untuk hasilkan pokok tu supaya berbuah. Dia kata kalau kita bincang dari sudut lebih besar, dia kata pemodenan sektor pertanian. Ha, ini pun ni kata dibagi contoh senario. Kalau boleh kita dengar ni, mungkin kita boleh pun beri cadangan lah. Sekarang ni katakanlah budak-budak lepas -budak, uh, lepasan universiti, hak payah nak dapat kerja. Payah nak dapat kerja sedangkan dia ada resources atau sumber-sumber hak -sumber boleh dia membina kehidupan kita boleh cadangkan sebab kita pun ada support system banyaklah di Malaysia. Ada Mardi dan sebagainya. Kita kata jenis-jenis oh, pertanian. Kata pengarang kitab ni kata apa? Dia kata di kebanyakan negara Islam. Di kebanyakan negara Islam pertanian dikaitkan dengan golongan miskin. Oh, tak ada pendidikan yang tinggi. Dia kata di kebanyakan negara Islam. Dia kata justru pertanian menjadi satu-satu sektor yang boleh mereka ceburi tanpa memerlukan sebarang kelayakan dan latihan secara formal. Ngaji tinggi tak tinggi pun tak apa, boleh cucuk tanam. Dia kata ini berlaku sebaliknya di negara maju. Di negara maju dia kata sektor pertanian menjadi penjana penumbuhan ekonomi. Dia kata termasuk negara hak tanah dia kecil. Macam Belanda, Denmark, New Zealand, semua-semua-semua tu. Jepun, Korea Selatan. Dia kata Malaysia pun kena kira ni baca-baca dia punya statistik ataupun data kita baca terkejut ni. Dia kata dalam hal ini Malaysia jauh ketinggalan. Sektor pertanian negara hanya berkembang 0.4% dalam tempoh 2011-2015. Dia kata sedangkan sasaran dalam RMK 11 menetapkan pertumbuhan positif 3.6%. Tapi malang yang dia kata sehingga 2006, 2016, 2017 Pertumbuhan yang dicatatkan hanya Dia kata negatif 1.8 Negatif 1.8 Sebab tu kempen, kalau boleh nak kempen Untuk apa kita kata orang terlibat dengan sektor pertanian Jangan sekadar buh sektor pertanian Macam kat mana saya baca itu Dia kata pertanian adalah ibadah maksud kita bagi motivasi kepada orang nak bercucuk tanam ni bagi support semua sekali ah, baca hadis-hadis ni tengok nabi kata siapa sabar sebab kalau awak tanam padi ke buat apa-apa projek semua sekali awak sabar dapat pahala <coughs> jadi aspek rohani itu perlu di itu juga dia kata hakikatnya pertanian adalah satu-satunya sektor yang menguncup menguncup yang paling teruk berbanding orang lain perlombongan kuari hak tu lagi tinggi okey kemudian uh, banyak sangat poin-poin dia yang berbentuk ni. Ya, saya kena ringkaskan. Ini terakhir tuan-tuan eh. -tuan, ya? Okey, dia kata dalam kajian separuh penggal RMK 11. Pelbagai usaha dan kaedah dikenal pasti untuk menggiat dan memodernkan sektor pertanian. Antaranya dia kata cepatkan penerimaan teknologi pertanian. Maksud teknologi pertanian banyak sebenarnya tuan-tuan. UPM kau buat research macam-macam lah dia kata hasilkan benih-benih yang -benih, baik ni, maksudnya ni kena dipercepatkan lagi, kemudian yang kedua dia kata menggalakkan pendekatan berasaskan kluster, Maksud tanam satu tanaman lepas tu dia ada rantaian dia, bukan sekadar tanam lepas tu tak ada nak pasar, dia kena ada return balik hmm. dan dia kata kena ada kemudahan keuangan ya. Ha, kena bagi support system, bagi loan untuk buat benda ni, Allah alam tuan-tuan, sebagai akhirnya dia kata hadis ni Nabi sebut dua perkara lah Yang pertama sabar Sabar itu merujuk kepada masa Keuangan, kepakaran, kegigihan yang tinggi uh, Untuk membolehkan hasil Dan yang kedua disebut mengenai manfaat Di sebalik kita kata uh, tanam pokok dan sebagainya Lepas tu dia kata hakikatnya Islam mendidik umatnya Dengan satu sifatnya mulia Sabar uh, Kita luaskan skop sabar tu lah eh. Sebab itulah Nabi suruh kita latih kita diri kita dengan sabar dengan aktiviti bercucuk tanam dan memang kena sabar sungguh tuan-tuan. Bila kita tanam pokok ni macam kita membesarkan anak kita. Ada apa nak kena bajanya, pastikan tanaman tu dan sebagainya. Patut tawakal pun diri kita sebagai tinggi lah juga eh. Di sebalik kita, kita, aktiviti bercucuk tanam. Okey, kesimpulan hadis 15. Dia ada senaraikan beberapa kesimpulan. Yang pertama, dia kata tanam pokok Usahakan sayur agak mudah Tak mengambil masa lama Dia kata selain kita tidak menggunakan banyak sumber Dia kata bersabar menjaga tanaman Bermakna mencari pelbagai kaedah Menggunakan pelbagai cara Keluar belanja besar Dan masa lama untuk memastikan tanaman Mengeluarkan hasil Kemudian kata hadis 15 secara tak langsung Menunjukkan kepentingan sektor pertanian Dan penghijauan bumi dalam Islam sebab dia kira pahala besar. Bukan sekadar cerita mengenai komersial duit saja, Tapi ada benda sebalik itu. Kemudian yang keempat dia kata banyak negara Islam masih dalam berada kelompok miskin. Uh, dan sebab apa? Sebab pertanian mereka ni berkualiti rendah Tidak dikaitkan dengan ilmu, research, kajian dan sebagainya Sepatutnya bila kita baca hadis ni Nabi suruh sabar, di sebalik sabar seperti diulas tadi tu Sepatutnya negara Islam, negara hak kita kata terlibat dengan pertanian sektor pertanian kena lebih maju lah, kena lebih maju Pak tu kata akhir sekali, sektor pertanian penjana pertumbuhan ekonomi negara negara maju, jadi tuan-tuan cukup lah untuk malam ni eh, ada beberapa masa lagi kita berhenti setakat tu dua hadis cukup untuk malam ni insyaAllah untuk bulan depan kalau tidak ada aral, kita sambung lagi untuk hadis berikutnya hadis berikutnya Uh, daripada buku 40 hadis yang alam sekitar ini. Apa yang baik kepada Allah Taala apa yang lemah daripada kekurangan di sisi Semoga perkongsian ringkas kita maghrib isyak ini dengan membaca dua hadis ini dapat memberi manfaat bersama. Allahumma arhamna bil Quran waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dhakkirna mimma nussina wa 'allimna mimma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-lail wa atraf an-nahar waj'alhu lana hujjata, ya rabbal alamin. اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون احسنه صلى الله على محمد وعلى اله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم